ada perebutan untuk menjadi Perdana Menteri. Ada satu orang yang cita-citanya nak jadi Perdana Menteri sangat. Ya, keluar daripada penjara. Tak tahulah macam mana dia dapat pengampunan daripada Agong. Bertanding dalam pilihan raya kecil di Port Dickson. Paksa ahli parlimen yang menang dalam PRU14 tu letak jawatan. Dia bertanding, dia mau jadi PM. Bagi saya, bagi Tan Sri, kami peguam, kita tahulah. Apabila seorang yang keluar daripada penjara, status dia seumur hidup adalah banduan. So, mau kita jadikan orang seumur ini sebagai Perdana Menteri kita? Tidak. Ya. Dan kami sebagai peguam, kami tahu kes yang dihadapi oleh beliau kerana semua kes-kes beliau itu dilaporkan di dalam jurnal. Di Malaysia ini ada Malaysian Law Journal, Current Law Journal. Itu merupakan catatan di dalam mahkamah yang saya tak mau ceritalah sekarang ini. Panjang cerita ataupun tuan-tuan boleh baca ini. Tapi pokoknya, bila dia disabitkan di mahkamah oleh mahkamah yang tertinggi, the highest court in this country, iaitu Federal Court. So tak ada orang lagi boleh pertikaikan. Federal Court ni bukan satu orang hakim, 5 orang hakim. Mahkamah rayuan 3 orang hakim, mahkamah tinggi 1 orang. Mahkamah Persekutuan 5 orang hakim telah bagi keputusan bahawa dia ni bersalah dengan tuduhan sebagaimana yang dipertuduhkan. Itu orangnya. Semalam saya kira ada persidangan DAP Nasional. DAP panggil siapa untuk rasmi? Siapa pengerusi Pakatan Harapan? Tu Dr. Mahathir. Tapi yang dipanggil untuk rasmikan persidangan DAP adalah Presiden PKR. Apa sudah jadi ini? Jadi kalau kita mengharapkan PH menjadi sebuah...